Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ibrahim bin Mat daripada unit Alaqa Gua Musa. Sebagaimana yang kita maklum bahawa Akta 355 telah pun dibentangkan dan kita telah mendapat reaksi negatif daripada golongan non-Muslim. Ni belum lagi wuduk ni, baru Akta 355 ditandatangani. Dan sebagaimana yang Dr. Jai kata tadi, kita sebenarnya mengharapkan sokongan daripada ahli parlimen Islam. Dan sebagaimana kita maklum bahawa di kalangan orang UMNO, memang kita akui sebahagiannya nak juga kepada wuduk. Sebahagiannya tak berapa nak. Jadi harum manis tu DAP dahwi kata dua ke dia dah ni. Pilih di antara dua. Jadi maknanya saya duk nampak Akta 355 ni sukar. Cuma soalan sayanya, apa peranan jawatankuasa teknikal ni dalam hal nak memujuk golongan-golongan UMNO ni dan juga PKR dan juga Harum Manis ni. Tanpa sokongan mereka, Akta 355 akan berkubur di situ saja. Ha, itu soalan sayanya, apa peranan yang yang telah dibuat dan akan dibuat oleh jawatankuasa teknikal nak memujuk dalam masa 2-3 bulan lagi. Wallahu a'lam. Assalamualaikum. Dan sebelum saya bagi mikrofon kepada sahabat ahli panel yang kedua, penentangan ni tuan-tuan sekalian, saya nak sebut kepada tuan-tuan, dia jadi masalahnya kerana sebahagian di kalangan pihak yang ada kuasa dalam negara kita, mereka ada hubungan dengan pihak gangster. Dengan pihak gangster, ini masalah. Sebab tu dalam PDRM, Polis Diraja Malaysia, kita ada D7 yang terlibat dalam masalah kongsi gelap, pelacuran dan sebagainya. Jadi apabila hukuman yang lebih berat dikenakan kepada kesalahan yang melibatkan zina dan mukadimah zina, maka dia boleh menjejaskan perniagaan yang berasaskan kepada zina ataupun pelacuran. Sebab tu kalau tuan-tuan tengok, saya biasa kendalikan kes Section 2AA Common Gaming House Act, Akta Rumah Perjudian Terbuka. Kenapa satu-satunya kesalahan yang mahkamah magistrate asalnya tak ada kuasa tapi diberikan kuasa, denda maksimum RM200,000, sedangkan kesalahan itu didakwa di mahkamah magistrate tapi maksimum denda RM200,000? Sebab apa? Sebab dia melibatkan tolong-menolong menjalankan judi ekor haram, yang mana kalau dibiarkan perjudian tidak berlesen berleluasa, dia akan menjejaskan perniagaan perjudian berlesen. Faham tak? Dia macam tu. Maka dikenakan hukuman yang tinggi untuk pastikan perniagaan judi berlesen tidak terjejas dengan adanya judi tak berlesen. Formula yang sama bila kita laksanakan hukuman yang berat kepada orang yang mabuk, rotan dia 40 hingga 80 kali, padahal rotan tu tak teruk pun, tapi keaipan yang dia akan terima. Sekarang kalau mabuk bayar RM1,000, bayar RM2,000, orang tak heran kan. Bayar iPhone 6 pun berapa dah kan, RM3,000 lebih contohnya, RM2,000 lebih beli telefon. Jadi denda setakat RM1,000-RM2,000 orang tak heran. Pelacuran, kalau diletakkan hukuman yang lebih berat daripada apa yang ada sekarang, kita percaya dia akan mengurangkan dengan kesan yang sangat baik aktiviti jenayah yang berasaskan kepada zina dan juga pelacuran. Wallahu a'lam.